Syarikat Pemaju Eco World Development Group dan Syarikat Gergasi China Power China menjalinkan kerjasama membangunkan Taman Perindustrian Eco Business Park Fasa Kedua dengan nilai pembangunan kasar RM850 juta. Menteri Keuangan Lim Guan Eng berkata projek itu dijangka siap sepenuhnya dalam tempoh 5 tahun. Ia juga bakal mewujudkan lebih 15,000 peluang pekerjaan di Lembah Klang dan Selangor. The participation of Power China will connect and open doors for potential industrialists from China seeking to set up business and operations in Malaysia. This partnership between both companies is an example of China's One Belt and One Road initiative that brings Malaysia and China closer together economically. Beliau bercakap kepada pemberita pada majlis menandatangani perjanjian persefahaman MOU antara Paragon Pinnacle dan Power China sebagai syarikat usaha sama JV. Syarikat usaha sama itu akan membangunkan projek pembinaan Taman Perindustrian Eco Business Park, Park 5 Fasa Kedua yang dijangka bermula tahun ini bertempat di Puncak Alam Shah Alam. Sementara itu, Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Eco World Development Group Berhad, Datuk Chang Kim Wah berkata syarikat tempatan juga akan mendapat manfaat dari projek Malaysia-China itu.